guys. Assalamualaikum. So hari ni kita nak pergi ambil result. Aku ambil result seorang je sebab mak ayah tak ikut daripada appointment. So yeah, kita tengok apa, berapa kita dapat hari ni. Berapa result aku hari ni. Okay, so tak gila tapi kita kena redo je dengan apa keputusan. So yeah, bye. Kenapa meningkat? Kenapa meningkat? Lima. Boleh? Cina pas. Suruh tunggu sampai pukul 12 lah. Cuma boleh. Ah, dapat duit di situ. Lebih air ya, lemak. Janganlah rakam aku ni. Okay, Wood. Sama, Wood. Sama. Congrats, Wood. EMS, Wood. Okay, ya. Aku dah check juga. Aku pun dah check. Sasat je. Kena tengok, kena tengok vlog. Kena tengok vlog kalau nak tahu risau aku. Oh, tak mahu. Alam pun dah check. Assalamualaikum. Amira, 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 apa? Nak tengok Elik, nak tengok. Nak tengok. Mana Risa? Berapa? Apa? 10. Betul, baby. Tak payah, tak payah. Tahniah semuanya rakan-rakanku. Yang pandai-pandai. Wah, straight A, tiga sikit, tiga sikit. Straight A, wah. Straight A. Wah. Straight A, wah. Tengok sleeve sikit, tengok sleeve sikit. Gila weh main A plus lah. Main apa straight A? How boy? Wow, apa berapa? Satu, dua, berapa ni? Lima, enam. Sama, enam juga. Bye Dayo. Say, nak buat bye Dayo. Bye Dayo. Bye Dayo. Bye. Hai. 10 A. Yay, rooftop. Oh. Hi. Ika. Aina. Oh, lah. Mana mana? Mana punya? Wei, jom aku nak buat filter check. Mana? Ha, puteri. Filter check. Hai. Wei, hana. Jumlah nanti tu apa? Penat aku lah. Jumpa lagi. Bye. Bye sekolahku. Cik, wah. Cik, berharga dua si, my God. Ni kami nak pi makan. Kita dah dapat result. Kita release tension. Eh, stress. Sampai dah tu, eh. Sampai dah. Makan bersama.
besar ya kawan-kawan. Ini saya pakai kimchi ramyun. Malam tadi saya tunjuk kimchi ramyun. Yang ni chicken burger. So french fries. Dan rakan-rakan saya memakan chicken soup dan saya tak tahu nak apa. Dan Puteri hanya meminum air siram. Bismillah, bismillah. Baca doa lah makan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, straight A dan insyaAllah besok saya langsungkan pernikahan saya. Tak masuk pun. Gelap. Ya.